Wow, Buddha KL. Ni potong je. Kita potong dah kena Pak Jifa. Gegar. Sedap buah ni. Buah apa ni? Kaki dipisangkan. Pisang kaki. Siapa yang tak tahu pisang kaki ni pisang kaki yang empat. Kuasa pesan ke rasa? Sedap kan? Wah, oh, orang kuat kita. Apa? Apa nama tu? Jerman. Producer baik. Nak buat video tapi susah mah. Oh, boleh nak record. Oyo. Oyo. Eh, kalau boleh tembus. Tembus gila. Okay, so boleh sampai yang kan? Ah, lagi satu. Lagi satu? Ah. Okay. Sampai sini tu. Piping, okay, apa perasaan awak? Mula-mula saya gementang. Gementang? Siapa nak macam kaya? Tapi makin lama cantik. Yeah. Okay, boleh terangkan tak satu layer ni apa? Terangkan Layer berwarna putih ni ialah yogurt. Yogurt. Yang warna orange-orange ni persimmon. Persimmon, persimmon. Okay, bisa kaki. Okay, kenapa ada bunga-bunga ni? Itu untuk apa ni? Hiasan. Yang pertandingan nombor 1 Johan. Ya Allah, amin. Amin.
dia cakap lah. Air susu. Saya nak potong buah ni. Dekat dua muka kau. Air susu ke? Takpelah. Kalau rasa saya tak cantik. Takpelah minum je lah. Mak saya kata saya cantik. Kenapa orang lain saya tak cantik? Saya tak cakap buah aku tak cantik. Saya cakap muka awak dekat dengan kamera ni. Ha, tak faham ke? Faham. Macam hati siapa? Ada kereta pula. Laju betul. Tahu dalam kampung je pun. Laju betul. Okay, ready. Ready? Buat sekali tu. Betul lah. Apa? Ah? Kuya. Jalan tengah kosong. Nak sangat buat TikTok tu eh. Mana dia balik? Kita kan bro sekarang. Wah. Ada motor. Nampak sikit. My iPhone. Ni buka apa? Ni buka Korea je kan? Bukit ni. Tak tahulah. Ni banyak lagi. Here we go. Tengok belakang tu. Jom turun. Pusing. Jom, ayo. Kita main buaya lah. Buaya? Tu buaya. Woo. Oh, basah. Cuba je aku nak atas. Jangan buka kepul. Aku nak naik you. Woohoo. Woo. Alah. Tak tuduh aku. Dekat mana ni? Dekat atas iglu. Ada buaya. Ada buaya, tolong. Wei, belah tinggi tau tu. Bengong. Eh, paling tinggi patut lompat. Bodoh patut kasi kencang. Satu, dua, tiga.
Masa kapan? Mana Muni? Mana-mana ah. Ranca. Di sini Ranca. Di sana? Oh, di sana eh, di sini. Mana? Siapa pula tinggal sini? Allah. Allah lah. Turun belagak. Ya, sikit lah. Ni burung belagak kata Mai. Eh, tu ada orang naik boat. Merata-rata. Ish. Bye.